Dan ini Nasional 5 edisi 2 Ogos 2015 bersama saya Margaret Gambang. Berikut antara tumpuan hari ini. Tindakan bakal diambil terhadap individu sebar mengenai sekatan penggunaan media sosial. Siasatan SPRM terlus, bebas dan profesional. Pembentukan komuniti ASEAN bakal direalisasikan di Zemba ini. Baik, kami juga akan berlintas langsung ke Sabah bersama Alicia Daulus diikuti RTM Sarawak bersama dengan Abang Muasili dan tidak ketinggalan dari RTM Pahang bersama Jasmine Faizal Muda. Semuanya selepas ini. Baik, kami mulakan Nasional 5 dengan berita berikut. Pihak berkuasa telah diarahkan untuk menyiasat dakwaan penggunaan media sosial bakal disekat mulai Selasa ini. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi menegaskan akan mengambil tindakan terhadap pihak yang telah mengeluarkan kenyataan itu. Tindakan juga akan diambil terhadap individu yang menyebarkan dan memulakan laporan mengenai sekatan penggunaan media sosial. Merosakkan nama saya. Tujuannya adalah untuk memperlihatkan seolah-olah saya tidak faham perundangan. Tujuannya seolah-olah supaya semua pengendali media sosial mahu membenci saya. Saya tidak beri amaran. Sekali lagi saya sebut. Kalau pihak polis menyiasat punca datang daripada mana dan orang itu tiada maaf baginya. Dinyatakan bahawa kuasa menyekat dan menghalang sesuatu laman sosial dan blog merupakan bidang kuasa Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM dan bukannya di bawah kuasa Kementerian Dalam Negeri. Sehubungan itu, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid mahu penyebar laporan tersebut menarik balik kenyataan itu dan jangan cuba menggunakan kebebasan media untuk menyebarkan fitnah. Sementara itu, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid mengakui bahawa UMNO perlu berdepan gelombang komunikasi baharu yang berupaya mencipta serta menyebar pembohongan yang akhirnya diterima sebagai kebenaran kepada kumpulan sasar. Sehubungan itu, semua ahli parti perlu bersedia dengan senario itu memandangkannya semuanya dilakukan melalui hujung jari sahaja sekaligus memberi impak keseluruhan struktur geopolitik negara. Beliau yang juga naib Presiden UMNO turut berpandangan undang-undang sahaja tidak mampu membendung atau mengekang penyebaran fitnah. Dalam suasana yang begini, kita tidak hanya boleh menggunakan kuasa perundangan untuk melakukan sekatan. Kita ada MCMC atau SKMM, Suruhanjaya Komunikasi Multimedia. Tapi itu perundangan. Kita ada firewall bagi menyekat fitnah itu daripada berlaku. Tetapi ada pekalan datanya di luar negara. Dan mereka boleh lari daripada tindakan undang-undang. Berucap dalam majlis perasmian mesyuarat perwakilan UMNO bahagian Bayan Baru di Bukit Jambul, Pulau Pinang, amaran turut diberikan kepada kumpulan media, terutamanya media baharu agar tidak memutar belit ucapan para pemimpin kerajaan. UMNO and Barisan Nasional will be never compromising any spinning anymore. Not under my leadership in KDN. I'm telling you this. Don't expect me to warn. Expect me to take action. Turut hadir Ketua Bahagian Bayan Baru, Dato' Insinyur Mansor Musa. Sementara itu, melihat kepada situasi semasa ketika ini, Perdana Menteri menyatakan penghargaan terima kasih kepada Tan Sri Muhyiddin Yassin yang tetap setia bersama UMNO walaupun digugurkan jawatan Timbalan Perdana Menteri. Turut sama menzahirkan kesetiaan selepas rombakan kabinet adalah Datuk Seri Muhammad Syafiee Abdal dan Datuk Seri Hassan Malik.
Kerajaan juga akan terus memberi fokus kepada objektif dan matlamat asal untuk memajukan negara dan berkhidmat kepada rakyat. Saya bersyukur bahawa rombakan kabinet yang saya telah umumkan pada 28 Julai yang lalu nampaknya telah diterima baik oleh parti dan rakyat Malaysia pada keseluruhannya. Saya ucap terima kasih kepada Yang Berhormat Tan Sri Mahyudin Yassin, Dato' Sri Syafie Afdal, Dato' Sri Hassan Malik dan semua yang tidak lagi dalam pentadbiran kerajaan tetapi masing-masing telah melahirkan komitmen, meluahkan pendirian bahawa mereka tetap setia kepada parti UMNO yang kita kasihi. Malah kerajaan akan cuba membantu kehendak dan keperluan yang diperjuangkan rakyat seperti rumah mampu milik, peluang pekerjaan, agama Islam yang terpelihara dan perpaduan yang lebih jitu. Dato' Sri Najib menyatakan demikian pada Majlis Rumah Terbuka Aidilfitri di Taman Tasik Sultan Abu Bakar Pekan Pahang yang dihadiri lebih 60,000 rakyat. Pada majlis sama, 100 bakal jemaah haji menerima sumbangan masing-masing. Masih teguh dengan pendirian membantu Presiden serta Majlis Tertinggi bagi mengatasi pelbagai isu, Timbalan Presiden UMNO Tan Sri Muhyiddin Yassin mengulangi komitmen untuk tidak menjatuhkan maruah parti yang telah disertai sejak sekian lama. Kita kena susun langkah-langkah yang sewajarnya untuk menangani isu-isu yang kita hadapi pada hari ini. Kita kena bertindak secara yang lebih bijaksana. Bagaimana permasalahan yang dihadapi oleh rakyat pada hari ini akan dapat kita atasi. Masalah menangani beban kos hidup yang sedang pun dihadapi oleh rakyat bukan perkara kecil. Masalah yang kita hadapi dalam bidang-bidang sosial, keselamatan negara sebagai kedua isu yang harus kita hadapi dan kita tangani dengan sebaik-baiknya. Beliau turut menyatakan adalah sesuatu yang tidak masuk akal untuk menjatuhkan kepimpinan parti ketika ini memandangkannya masih memegang jawatan nombor 2 tertinggi UMNO. Tan Sri Muhyiddin berucap semasa merasmikan mesyuarat perwakilan UMNO bahagian Keluang Johor yang turut dihadiri ketua bahagiannya Mat Jais Sardik. Dalam masa yang sama, beliau turut menyatakan tidak berkecil hati dengan tindakan sesetengah bahagian yang menarik balik jemputan bagi merasmikan mesyuarat bahagian masing-masing. Beliau bagaimanapun terharu dengan sambutan diterima daripada UMNO Johor, terutama bahagian Keluang yang kekal menjemputnya untuk merasmikan mesyuarat perwakilan. UMNO Johor masih kuat dan tidak berpecah belah seperti yang disebarkan melalui media sosial. Naib Presidennya Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein berpuas hati dengan maklum balas di peringkat akar umbi setelah bertemu ahli-ahli pada perasmian mesyuarat perwakilan negeri itu. Platform ini digunakan untuk mengucapkan terima kasih kepada Timbalan Presiden Tan Sri Muhyiddin Yassin atas komitmen terus memperkasakan UMNO dan menyatukan ahli. Ahli UMNO perlu belajar daripada krisis sebelum ini dan tidak boleh mengambil tindakan melulu sebelum mendengar penjelasan sebenar. Sebab ini bukan satu perkara yang baru yang telah kita lalui dalam UMNO. Dan saya telah menceritakan kisah perjalanan UMNO sejak parti kita ditubuhkan. Jadi tumpuan sekarang ialah dalam suasana yang ramai keliru di bawah sana. Yang penting kita beri tumpuan kepada ahli-ahli parti dahulu supaya mereka tidak ambil tindakan yang melulu, tindakan yang beremosi yang boleh memecah belahkan parti ahli-ahli kita di semua peringkat dan merosakkan UMNO itu sendiri. Beliau sebelum itu merasmikan mesyuarat perwakilan UMNO bahagian Batu Selangor. Isu rombakan peringkat negeri sememangnya tidak dibangkitkan pada pertemuan pengerusi Badan Perhubungan UMNO Negeri bersama Datuk Seri Najib Tun Razak di Putrajaya. Menteri Besar Kedah Datuk Seri Mukris Tun Mahathir mengakui spekulasi beberapa menteri besar bakal digugurkan sebelum ini adalah tidak benar.
benarlah seperti mana yang Yang Mahkamah Timbalan Perdana Menteri nyatakan semalam. Dalam perjumpaan kami di Sipadana hari itu pun tak timbul langsung isu mengenai rombakan di peringkat Badan Perhubungan UMNO Negeri. Beliau diminta mengulas mengenai perkara itu seperti yang dinyatakan Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi. Datuk Seri Mukris menyatakan demikian selepas merasmikan mesyuarat perwakilan Pergerakan Pemuda UMNO bahagian Alur Gajah di Macap Umbu Melaka. Ditanya mengenai tuduhan DAP bahawa dana tertentu dimasukkan dalam akaun peribadi ahli UMNO untuk tujuan politik, ini jawapan Datuk Seri Mukris. DAP pun tentunya ada aset. Kita pun hairan juga tengok macam mana dia orang boleh bergerak. Tentunya banyak belanja tu. Dia bukan gerak di Pulau Pinang saja tapi seluruh negara. Saya dimaklumkan ada juga dari kalangan orang-orang muda Melayu khususnya. Ditarik untuk bersama dengan DAP, tapi ada juga habuan yang diberikan. Datuk Seri Mukris juga mahu DAP terus mengisytiharkan daripada mana begitu banyak dana yang diperolehi bagi membiayai parti tersebut. Ahli UMNO dan pemimpin yang tidak berpuas hati dengan keputusan pertukaran anggota kabinet baharu yang diumumkan Perdana Menteri baru-baru ini suatu perkara biasa. Malah ahli Majlis Tertinggi UMNO, Datuk Johari Abdul Ghani yakin dalam tempoh terdekat perpaduan UMNO akan kembali terjalin erat. Menurutnya tidak nampak sebarang masalah untuk UMNO kembali bersatu dan merapatkan hubungan di samping memperkuatkan parti hanya disebabkan perkara kecil. Beliau yang juga Timbalan Menteri Kewangan berkata, selain memperkukuhkan parti, lebih penting adalah isu semasa dan rakyat menjadi agenda utama kerajaan. Masyarakat ini adalah sangat penting bagi kita untuk melihat. Terutama dalam kita proses untuk kita kerajaan untuk buat bajet akan datang ini, kita kena ambil kira banyak masalah-masalah masyarakat. Contohnya masalah GST, contohnya ya. Masalah foreign workers yang terlalu ramai dan masalah pengangguran di kalangan pelajar-pelajar. Ini adalah di kalangan siswaza. Ini adalah isu-isu yang bermain di fikiran rakyat dan juga kehidupan, kos kehidupan yang tinggi. Beliau bercakap ketika hadir Majlis Sambutan Rumah Terbuka Aidilfitri Anjuran UMNO bahagian Pokok Sena di Alustar. Hadir sama Menteri Pendidikan Datuk Seri Mahathir Khalid. Datuk Johari juga berkata walaupun Tan Sri Muhyiddin Yassin digugurkan dari Kabinet, namun beliau masih kekal sebagai Timbalan Presiden UMNO. Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah SPRM Datuk Mustafar Ali menegaskan pihaknya tidak terlibat dengan apa-apa agenda selain tugas siasatan serta langkah-langkah pencegahan seperti mana yang termaktub dalam Akta SPRM. Justru itu sebarang siasatan yang dijalankan adalah bebas, telus dan profesional. Kita telah mengeluarkan satu statement ya, pada tingkat pejabat telah keluarkan satu kenyataan bahawa SPRM bebas, telus dan profesional dan tentunya kita tidak terlibat dengan apa-apa agenda selain daripada tugas-tugas SPRM membuat penyiasatan dan juga langkah-langkah pencegahan yang seperti mana kita sedia maklum termaktub dalam Seksyen 7 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia. Itu saya boleh perjelaskan. Beliau menyatakan demikian selepas Majlis Dialog SPRM bersama komuniti Cina di Wisma MCA Kangar. Sebagai sebuah badan bebas, SPRM menjalankan tanggungjawab tanpa mengira siapa yang terlibat dan tidak akan membiarkan mana-mana pihak mempengaruhi siasatan. Sabtu lalu, sepasukan polis dari unit cawangan khas menyerbu pejabat Timbalan Pendakwa Raya SPRM Ahmad Sazili Abdul Khairi dipercayai mempunyai kaitan dengan siasatan SRC International Sendirian Berhad. Majlis dialog ini turut dihadiri Menteri Besar Datuk Seri Azlan Man dan pengarah SPRM Perlis Yaakob Angah serta kira-kira 200 komuniti Cina Kangar.
Seorang juruteknik dipenjara sehari dan denda RM10,000 oleh Mahkamah Session Johor Bahru selepas mengaku salah atas tuduhan menerima suapan RM2,000 kerana meluluskan ujian perpaipan projek. Hakim Muhammad Haldal Abdul Aziz membuat keputusan itu terhadap Umi Hazrin Ahmad, 35 tahun. Tertuduh merupakan juruteknik SAJ Holding Sendirian Berhad menerima suapan wang tunai sebanyak RM2,000 daripada Muhammad Yusri Jamaluddin sebagai dorongan untuk meluluskan projek pembangunan perumahan tersusun Kampung Tuan Syeh Sedili, Kota Tinggi, Johor. Kesalahan dilakukan pada 3 April tahun lalu, kira-kira pukul 5.30 petang di hadapan Pusat Bahasa Bestari Maju Kota Tinggi. Tertuduh mengangguk tanda faham ketika pertuduhan dibacakan dan mengaku menyesal dengan kesilapan yang dilakukan. Merupakan ibu tunggal, tertuduh dalam rayuannya menyatakan terpaksa menjaga kedua-dua ibu bapa yang sedang uzur dan ini adalah kesalahan pertama dan mohon hukuman diringankan. Tertuduh didakwa mengikut Seksyen 17-A Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009. Di Kelantan, seorang individu berusia 52 tahun direman 7 hari bermula semalam bagi membolehkan pihak berkuasa menjalankan siasatan kes mayat seorang guru yang ditemui mati di Kampung Dendong Jeli Khamis lalu. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Negeri SAP Ahmad Taufik Abdullah memaklumkan penahanan suspek dibuat pada Jumaat lepas kira-kira pukul 7.30 malam. Suspek dipercayai mempunyai pertalian dengan mangsa. Kita syaki kes pembunuhan lah. So kita buka siasatan di bawah Seksyen 302. Kita perlukan dia untuk membantu siasatan kita setakat ini. Kita tak kata dia inilah. Tapi kita perlu, kita akan siasat dari semua angle. Bercakap selepas majlis serah terima tugas, Ketua Jabatan Pencegahan Jenayah dan Keselamatan Komuniti di Ibu Pejabat Polis Kontijen Kelantan dimaklumkan bahawa hasil bedah siasat mendapati sebelah tangan dan kaki mangsa mempunyai kesan hirisan dengan senjata tajam dan mangsa mati akibat mengalami pendarahan. Bagaimanapun, senjata yang digunakan masih belum ditemui. Dalam insiden Khamis lepas, kehilangan seorang guru mengajar Al-Quran terjawab selepas mayatnya ditemui di tebing Sungai Pergau, Batu Melintang. Di ibu negara, suasana sekitar Jalan Tuanku Abdul Rahman kelihatan tenang dan terkawal berbanding semalam. Warga kota menjalankan aktiviti harian seperti biasa, terutama peniaga-peniaga di premis berhampiran. Kebanyakan pengunjung mengambil kesempatan cuti hujung minggu untuk bersiar-siar bersama keluarga. Tidak ketinggalan kelihatan pelancong-pelancong yang turut berada di lokasi-lokasi berhampiran melihat keindahan bandaraya Kuala Lumpur. Semalam, beberapa kumpulan bertindak mengadakan perhimpunan haram yang tidak mendapat sambutan apabila hanya disertai kurang 100 orang. Perhimpunan yang bermula pukul 2 petang itu bertukar kecoh kira-kira 20 minit kemudian. Beberapa peserta yang agresif turut ditahan namun keadaan kembali terkawal kira-kira setengah jam kemudian selepas semua mereka dibawa ke IPD Dang Wangi untuk soal siasat. Ketua Setiausaha Kementerian Luar Negeri Dato' Osman Hashim berharap hasil mesyuarat pegawai-pegawai kanan ASEAN, ASEAN SOM hari ini dan beberapa siri mesyuarat berkaitan yang diadakan sempena mesyuarat menteri-menteri luar ASEAN AMM ke-48 dapat dilihat hasilnya pada Disember ini. Ini bagi memastikan usaha merealisasikan Komuniti ASEAN 2015 tercapai sepenuhnya. Dato' Osman yang mempengerusikan mesyuarat berkenaan berkata proses pembentukan komuniti ASEAN kini berada di landasan yang betul dengan berpandukan kepada tiga tunggak utama komuniti ASEAN iaitu kesepaduan politik, ekonomi dan sosial. Mesyuarat ASEAN SOM antara lain akan menggubal mesyuarat pegawai-pegawai kanan ASEAN selain membincangkan draft persidangan AMM ke-48 yang akan berlangsung sehingga 6 Ogos ini.
Mesyuarat disertai 10 wakil pegawai-pegawai kanan ASEAN termasuk Timbalan Setiausaha Politik ASEAN Hiru Balan VP dan Setiausaha Tetap Pegawai-pegawai Kanan ASEAN Som U Aung Lin dari Myanmar. Dato' Osman juga berharap pertemuan beliau bersama pegawai-pegawai ASEAN hari ini akan lebih produktif dan mencerminkan demonstrasi yang jelas untuk kepentingan bersama. Mesyuarat menteri-menteri luar ASEAN ke-48 yang berakhir Khamis ini antara lain merangkumi mesyuarat ASEAN Plus 3, mesyuarat Forum Serantau ASEAN ke-22 dan pasca persidangan menteri-menteri luar PMC ASEAN dengan rakan dialog iaitu Australia, China, Kanada, India, Jepun, Korea Selatan, New Zealand, Rusia, Kesatuan Eropah dan Amerika Syarikat. Tawar di Kamera Highland melaksanakan. Jelas pengarah agensi nuklear Datuk Dr. Muhammad Lebai Juri Sian FFZ yang ditubuhkan pada 1971 dengan fokus utama aspek melibatkan senjata nuklear dan mahu negara ASEAN bebas daripada senjata berbahaya tersebut. Dalam mesyuarat hari ini, isu yang bakal dibincangkan ialah pembangunan senjata nuklear di Iran dan Korea Utara, memperketatkan urusan negara-negara ASEAN melibatkan senjata nuklear dan ancaman pengganas militan IS. Satu inisiatif yang baiklah ya, yang diisytiharkan oleh ASEAN untuk menentukan semua aktiviti-aktiviti nuklear di kawasan Asia Tenggara berbentuk keamanan, untuk tujuan keamanan lah ya. So agensi, kerjaan melalui agensi nuklear Malaysia lah, kita ada satu pusat ya, pusat pemantauan di Kamera Highland melaksanakan ya, untuk mematuhi apa ni South Asia Free Nuclear Free Zone ni, untuk memantau sekiranya ada ujian-ujian nuklear dilaksanakan di kawasan South Asia atau kawasan sekitarnya lah. Pada tahun 1995, Sian WFZ telah bersetuju mewujudkan Perjanjian Bangkok dan menjemput negara-negara kuasa besar bagi menandatangani perjanjian tersebut. Ini dalam usaha negara ASEAN mengurangkan penghasilan senjata nuklear dan mengelakkan senjata tersebut jatuh ke tangan pengganas. Antara negara yang menandatangani Perjanjian Bangkok ialah China, Perancis, Rusia, Britain dan Amerika Syarikat. Mesyuarat Sian WFZ bermula 3 petang ini di Dewan Tun Dr. Ismail PWTC. Sementara itu, keputusan sama ada permohonan Timor Leste untuk diterima masuk sebagai anggota terbaru ASEAN atau tidak dijangka hanya dapat ditentukan pada awal tahun depan. Wakil Tetap Indonesia ke ASEAN, Rahmat Pramono berkata, pada masa ini perkara tersebut masih dalam peringkat perbincangan. Agenda untuk masuknya Timor Leste dalam ASEAN sudah kita bahas dan sudah kita sepakati roadmap-nya. Jadi dalam 3 pilar itu akan ada studi, beberapa studi sudah selesai, tapi ada beberapa studi yang lain masih kita tunggu lagi selesai. Lepas itu kita selesaikan semua studi-studi tentang masuknya Timor Leste ke ASEAN, kita akan lagi sekali lagi bahas bersama untuk menetapkan bila Timor Leste akan masuk di ASEAN. Tambah beliau, ASEAN akan menilai kemasukan Timor Leste berdasarkan 3 perkara utama iaitu politik, ekonomi dan sosial. Kajian penyertaan negara itu dilakukan setelah mendapat persetujuan semua negara anggota ASEAN. Pergerakan luar biasa kalangan penduduk di Asia Tenggara antara isu utama dibincangkan pada AMM peringkat menteri yang bermula esok. Menteri Luar Datuk Seri Anifah Aman berkata perkara itu berkait rapat dengan isu Rohingya. Jelasnya, selaku pengerusi ASEAN, Malaysia telah berperanan sebagai peneraju untuk membincangkan isu itu apabila ia memanggil mesyuarat peringkat menteri 3 pihak melibatkan Malaysia, Indonesia dan Thailand di Putrajaya pada 20 Mei lalu. Malaysia memulakan inisiatif tersebut apabila ia memanggil mesyuarat susulan laporan bahawa BUD membawa 1,158 warga Bangladesh dan Rohingya dari Myanmar termasuk wanita dan kanak-kanak mendarat secara haram di Langkawi, Kedah pada 10 Mei lalu. Mesyuarat 3 pihak itu dimuktamadkan dengan Indonesia dan Malaysia bersetuju untuk memberikan bantuan kemanusiaan dengan menawarkan tempat perlindungan sementara kepada 7,000 migran yang masih berada di laut pada ketika itu.
Berhubung perkara sama, Datuk Sri Anifah menegaskan Malaysia akan terus bekerjasama dengan negara-negara terjejas dan anggota masyarakat antarabangsa dalam usaha untuk menangani isu migran tanpa izin termasuk pemerdagangan dan penyelundupan manusia di rantau ini. Ini termasuk mengadakan perbincangan dua hala dengan Myanmar berhubung isu berkenaan. Dalam perkembangan berkaitan, Setiausaha Negara Amerika Syarikat John Kerry dijangka menyentuh isu penyeludupan manusia pada AMM kali ini. Menurut kenyataan jabatan negara tersebut, kerajaan Amerika memandang serius isu tersebut yang melanggar hak asasi manusia. Berdasarkan laporan akhbar PBS News Hour, John Kerry juga akan turut membangkitkan isu krisis etnik di Myanmar. Satu perbincangan khas akan diadakan beliau dengan 10 buah negara ASEAN berhubung isu tersebut. Selain itu, satu perjanjian bagi membanteras pemerdagangan manusia akan diwujudkan. Amerika turut memuji tindakan aktif Malaysia membanteras aktiviti penyeludupan manusia selepas pembongkaran 139 kubur di sempadan Malaysia, Thailand. Isu lain yang akan disentuh isu keselamatan Laut China Selatan, hubungan Beijing-Washington dan hubungan dengan China. Kelantan menerima peruntukan lebih 20.4 juta ringgit menerusi pelaksanaan projek pembangunan infrastruktur luar bandar dalam tempoh 7 bulan pertama tahun ini. Peruntukan disalur melalui Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah KKLW Cawangan Kelantan bagaimanapun tidak melibatkan projek di bawah agensi KKLW lain seperti Lembaga Kemajuan Kelantan Selatan. Timbalan Menteri Bertanggungjawab Datuk Ahmad Jazlan Yaakob berkata pelaksanaan melibatkan projek naik taraf jalan perhubungan desa, program amenity sosial serta projek bekalan air luar bandar alternatif. Kesemua 378 projek dilaksanakan itu antara lain bagi memastikan jurang kawasan luar bandar dan bandar di Kelantan dapat dikurangkan seiring dengan arus pembangunan semasa. Maka kita tak nak kawasan luar bandar ini akan terus tertinggal khususnya di Kelantan ini. Apalagi di dalam tempoh yang singkat ini kita akan menuju negara maju 2020. Maka daripada segi infrastruktur, daripada segi kemudahan-kemudahan lain di kawasan luar bandar di Kelantan ini mesti diberi tumpuan termasuklah di kawasan-kawasan orang-orang asli. Terdahulu, Datuk Ahmad Jazlan menghadiri Majlis Sambutan Aidilfitri KKLW Cawangan Kelantan di Kota Baru. Beliau yang juga timbalan pengerusi Badan Perhubungan UMNO Negeri yakin jumlah peruntukan akan terus bertambah menjelang akhir tahun. Akta Komunikasi dan Multimedia AKM perlu dikaji semula kerana rakyat Malaysia menganggap media sosial dan internet sebagai kawasan kekuasaan tanpa undang-undang. Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Seri Dr. Muhammad Saleh Tun Said Keruak melalui laman blognya berkata, langkah itu dianggap tepat pada masanya kerana media sosial telah menjadi alat yang perlu dalam kehidupan seharian yang memberi kesan bukan sahaja kepada aliran maklumat tetapi juga kewangan dan perniagaan. Tidak mengejutkan jika tidak lama lagi semua dilakukan sepenuhnya di internet seperti yang berlaku di sesetengah negara di mana satu-satunya cara untuk menyiapkan sesuatu perkara adalah melalui internet. Mengambil contoh, beberapa syarikat penerbangan mahu para pelancong menggunakan kemudahan daftar masuk mereka dalam internet dan oleh itu tanpa internet, seseorang itu boleh tidak pergi melancong. Tetapi yang menjadi kebimbangan ialah internet digunakan untuk melakukan jenayah cyber termasuk berita palsu dan dokumen palsu. Datuk Seri Dr. Muhammad Saleh menegaskan rakyat Malaysia mesti dilindungi pada masa yang sama daripada fitnah dan memburukkan kewibawaan dan reputasi seseorang individu atau sesebuah organisasi. Baik, kemeriahan Majlis Rumah Terbuka Malaysia Aidilfitri di Dataran Rembau kini sudah bermula. Pelbagai jenis masakan tradisi Negeri Sembilan ditampilkan menerusi kenduri rakyat bersama Perdana Menteri malam nanti. Terus saja bersama rakan setugas Syahril di lokasi untuk mengetahui perkembangan semasa. Silakan. Baik, terima kasih di studio. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya berada di Rombau Negeri Sembilan. Sekarang ini memang meriah sekali. Kamera tunjuk sikit. Abang, lambai sikit boleh bang?
Lambat sikit boleh? Inilah dia orang-orang Negeri Sembilan semua tengah berada di dataran Rembau untuk bersama-sama merasai kemeriahan sempena dengan Rumah Terbuka Aidilfitri. Okey, kita tengok di ujung sana. Nampak tak? Sate tulang. Sate tulang sedang dimasak. InsyaAllah saya rasa belum dibuka untuk orang ramai lagi. Lepas ni petang-petang nanti ataupun malam nanti, orang-orang yang datang ke dataran di Rembau Negeri Sembilan ini bolehlah rasa sate tulang. Dan juga ini kita ada Apam Johor. Apam Johor, kita guna daun apa ni bang? Daun rambai. Daun rambai. Daun rambai. Oh, ini Apam Johor ni. Wow. Saya nak tanya lah bang, kalau biasa kita jual berapa ni bang? Di kampung sana kita jual 40 sen. 40 sen satu. Malam ni orang ramai boleh rasa InsyaAllah. Baik, terima kasih bang. Okay. Boleh tengok juga macam mana cara demo untuk buat Apam Johor ini. Dan kalau anda ingat, kita pernah bawakan ke udara dulu rendang maman. Di sini pun kita ada demo untuk buat rendang maman. Jom bersama saya sekejap. Ini dia. Memang menarik sekali. Ramai yang nak tengok demo untuk buat rendang maman ini. Jadi kita juga ada tetamu istimewa hari ini, iaitu yang berhormat Datuk Muhammad Razi, merupakan pengerusi Lembaga Pelancongan Negeri Sembilan. Datuk, apa khabar Datuk? Baik, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lama Datuk tunggu nak ke udara ni. Datuk, bagaimana boleh war-warkan kepada orang ramai? Meriah tak pada petani dalam negeri boleh? Alhamdulillah. Kita hari ini kita ada Pesta Makanan Negeri Sembilan 2015. Dan Alhamdulillah, ramai dah hadir. Dan saya menyeru lagi ramai hadir lah datang pada hari ini. Hari ini kita mengajak orang untuk merasa masakan Negeri Sembilan. Kita ada sate tulang, kita ada air janda pulang, kita ada kita punya Apam Johor, dan di belakang kita ni rendang maman. Dia pun masukkan rendang maman itu. Tapi untuk pengaturan semua, seekor ayam, dia punya rendang 2 kilo. Tapi kelapa 6 biji. Baru jadi rendang maman. Datangnya daripada Kemuncih. Alhamdulillah. Dan di sebelah sana kita ada buat tempoyak daun kayu dengan tempoyak daun kayu. Dan satu lagi kita punya apa tu? Jangek. Jangek. Ini antara makanan tradisional kita lah di Sembilan ni. Jadi Alhamdulillah lah kita hari ini mengadakan masakan yang kita rasa boleh mampu mengajak orang luar pada Negeri Sembilan datang ke Negeri Sembilan melalui makanan. Sempena kita punya program Hari Rumah Terbuka Peringkat Kebangsaan ni. Tapi itulah, selain daripada masakan Negeri Sembilan, saya jengah kat tadi, makanan Hari Raya kita pun banyak juga. Alhamdulillah, saya rasa yang lain tu pun mampu untuk mengajak kawan-kawan kita luar daripada Negeri Sembilan. Tapi ini antara yang kita buat melalui Lembaga Pelancongan bersama dengan Kementerian Pelancongan. Jadi kita menjemput ramai lagi datang pada malam ni untuk sama-sama rasa. Datuk jalan-jalan tadi, rasa-rasa orang Negeri Sembilan saja ke orang lain pun ada juga ni? Saya nampak, saya bertanya pun ada orang luar Negeri Sembilan pun datang. Jadi ini pun tujuan kita. Bukan saja orang dalam Negeri Sembilan dapat merasa masakan kita, tapi kita nak mengajak orang luar Negeri Sembilan untuk sama-sama rasa. Sebab itu kita buat program hari ini Peringkat Kebangsaan bersama dengan Kementerian Pelancongan. Baik, dan juga Datuk, kalau kita anggarkan masa ni demo tengah berjalan. Jadi makan betul-betulnya orang ramai nak main makan bila? Malam ni sampai pukul 10 malam. Tapi saya dengar pukul 6 pun dah mula buka. Jadi saya menyuruh lain semua datang cepat. Kalau ambil lambat kan, kau tak lapik, kau tak mengasuh. Saya buat yang ni pun, kita fahamkan setiap jenis makanan tu buat untuk 5,000 orang. Jadi kita ajaklah ramai-ramai lagi supaya dapat bersama-sama merasa makanan kita. Yang datang janganlah makan Negeri Sembilan saja, masakan lain kita rasa juga ni tak cukup. Okey Datuk, selamat raya. Terima kasih banyak. Kita jumpa malam ni. Terima kasih banyak Tuan Haji. Okey, insya-Allah. Baik, anda semua datang ramai-ramai ke dataran Rembau di Negeri Sembilan ataupun secara langsung kita akan bawakan malam ini jam 9 malam di TV1 untuk kita bawakan ucapan yang amat berhormat Datuk Seri Najib pada malam nanti. Jadi kita jumpa jam 9 malam ini. Kembali bersama Margaret. Baik, demikian kemeriahan di Rembau Negeri Sembilan. Baik, seperti biasa, Nasional 5 diteruskan dengan laporan langsung negeri-negeri. Lintas langsung negeri-negeri dimulakan dengan Sabah. Terus saja kita ke studio berita RTM di Kota Kinabalu bersama Enisia Dolus. Silakan. Terima kasih Margaret Gambang di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Setia dan ikhlas terhadap kepimpinan parti adalah asas kukuhkan UMNO Sabah. Dengan adanya keikhlasan, dengan adanya kesetiaan kepada pemimpin dan parti UMNO. Dan juga kita juga mempunyai hubungan yang baik dengan parti-parti komponen Barisan Nasional.
Ini akan kita terus lakukan dan ini juga menjadi pegangan kami di Sabah, UMNO Sabah dari dahulu hingga sekarang. Ketua Menteri Merangkap Pengerusi Badan Perhubungan UMNO Negeri Dato' Sri Panglima Musa Haji Aman ditemui media selepas merasmikan mesyuarat perwakilan UMNO bahagian Libaran kali ke-12 dan jamuan Aidilfitri UMNO Libaran di Sandakan. Tegasnya, UMNO Sabah berdiri teguh di belakang pucuk kepimpinan parti walau cuba diganggu-gugat pihak tidak bertanggungjawab. Beliau juga mengingatkan ahli UMNO agar sentiasa sedar bahawa kemenangan parti bukan satu keistimewaan, sebaliknya ia satu amanah rakyat yang perlu digalas sebaik mungkin. Pada majlis ini, Datuk Musa menyampaikan cenderahati kepada cawangan UMNO Kampung Batu Putih kerana mempunyai anggota paling ramai iaitu 1,872 orang. Pergerakan Wanita UMNO sedang memperkukuh pasukan penulis blognya bagi menangkis segala persepsi negatif yang dilemparkan pihak pembangkang kepada parti itu dan Kerajaan Barisan Nasional BN. Ketua Penerangan Wanita UMNO Datuk Rosni Zahari berkata, pergerakan itu mempunyai biro media sosial yang bertanggungjawab memperkukuh pasukan penulis blog pergerakan berkenaan bagi meningkatkan keupayaan dan keberkesanan tugasnya. Kadang-kadang kita berlawan, kita berlawan di dalam media sosial antara yang blogger daripada pembangkang dan juga blogger daripada kerajaan. Dan kita memang tengah mempertingkatkan blogger-blogger yang apa tu yang menangkis persepsi-persepsi buruk yang dilemparkan oleh yang diwarakan oleh pembangkang. Beliau ditemui media selepas merasmikan mesyuarat perwakilan wanita UMNO bahagian Sepanggar di Kota Kinabalu. Datuk Rosni menegaskan selain media sosial, wanita UMNO turut menggunakan platform program jalinan rakyat iaitu bersemuka dengan anggota parti dan masyarakat di peringkat akar umbi agar mereka tidak terpengaruh dengan dakyah pembangkang. Jentera pergerakan juga katanya sentiasa dibekalkan dengan maklumat terkini berhubung segala isu bagi memudahkan mereka memberi penjelasan tepat dan benar kepada rakyat. Program Komuniti Satu Malaysia K1M berperanan membantu kerajaan memupuk rasa syukur dalam kalangan rakyat terhadap usaha serta kejayaan kerajaan dalam mengubah landskap kehidupan rakyat ke arah lebih baik selain memberi kefahaman tentang pelbagai isu yang berbangkit. Pembantu Menteri Pembangunan Infrastruktur Negeri Datuk Haji Ghulam Haidar Han Bahadar berkata, pemimpin komuniti berkenaan dapat memberi maklumat tepat terhadap isu-isu semasa dan mendidik masyarakat berdepan cabaran agar tidak menjejaskan pentadbiran kerajaan sedia ada. Ini kerana jika tidak diperjelaskan akan memberi kesempatan kepada pihak tertentu mempertikai dan memutarbelitkan isu sehingga lari dari matlamat asal. Datuk Ghulam berucap ketika merasmikan program Komuniti Satu Malaysia dan Aidilfitri di Papar. Dalam majlis ini, beliau menyampaikan peruntukan RM28,000 daripada Jabatan Penerangan untuk program K1M Kawasan Papar dan derma siswa kepada 10 pelajar cemerlang di daerah itu. Lebih 3,000 masyarakat hadir pada majlis ini. Masyarakat Hakka di Sabah diajak agar terus menyokong program pembangunan kerajaan serta inisiatif lain bagi memastikan kestabilan politik dan ekonomi terus wujud di negeri ini. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman berkata, masyarakat Hakka terkenal kerana rajin dan tabah yang mendorong mereka terus berusaha walaupun berhadapan keadaan sukar. Di Sabah, katanya, mereka banyak menyumbang terhadap pembangunan sosioekonomi dan pertumbuhan keseluruhan negeri, terutama dalam pembangunan pendidikan. Datuk Musa yang juga Menteri Keuangan Negeri berharap persatuan berkenaan akan terus memenuhi keperluan anggotanya dan semua masyarakat lain di Sabah serta terus berusaha dan memberi sumbangan terhadap pembangunan sosioekonomi negeri. Beliau berucap dalam jamuan malam Persatuan Hakka Kota Kinabalu di Kota Kinabalu. Teks ucapannya dibacakan timbalannya Datuk Raymond Tan Sukia. Kemasukan lebih banyak pelabur asing seperti pelabur Romania dalam industri minyak dan gas di Taman Perindustrian Minyak dan Gas Pitang, SOGIP, akan menjadikan SOGIP sebuah kawasan industri minyak dan gas terbesar di Sabah. Ahli Parlimen Sepitang Datuk Sapawi Haji Ahmad yakin kemasukan pelabur berkenaan akan membawa masuk nilai pelaburan berbilion ringgit yang sudah pastinya mendatangkan impak positif terhadap ekonomi negeri. Pelabur daripada luar, daripada
Rumania dan dari beberapa negara luar yang memang sebagainya sudah pun ada hubungan dengan kerajaan negeri melalui Kementerian Perindustrian Negeri, dan insyaAllah dia akan landing di kawasan Sogep ini. Beliau juga berkata lebih banyak peluang pekerjaan akan diwujudkan. Datuk Sapawi ditemui media pada Majlis Aidilfitri Petronas Chemicals Group Berhad PCG di Sepitang. Lebih 5,000 penduduk sekitar hadir memeriahkan rumah terbuka ini. Turut diadakan penyerahan sumbangan bernilai RM14,000 daripada PCG kepada 7 buah surau dan sumbangan beg sekolah kepada pelajar di 4 buah sekolah di Sepitang. Sumbangan disampaikan Ketua Direktorat Projek PCG, Datuk Muhammad Shah Ali. Sekian berita dari Sabah petang ini. Seterusnya kita bersama Abang Wasili di Kuching, Sarawak. Silakan. Terima kasih Anissa di Kota Kinabalu. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Keputusan sama ada memansuhkan atau mengurangkan kadar tol di Jambatan Tun Salahuddin akan diketahui akhir tahun ini. Menurut Ketua Menteri Sarawak, Tan Sri Adnan Haji Satim, perbincangan mengenai perkara tersebut masih lagi berlangsung bersama syarikat konsesi tol jambatan. Ketua Menteri menyatakannya dalam Majlis Ramah Tamah Aidilfitri Kampung Bandar Shah di Kuching. Sebelum ini, Tan Sri Adnan berjaya dalam perbincangannya bersama syarikat konsesi Jambatan Lanang di Sibu dan Jambatan ASEAN di Miri untuk memansuhkan tol di kedua-dua jambatan tersebut berkuat kuasa 25 Mei dan 1 Jun lalu. Mengenai tuntutan negeri ini untuk mendapat kenaikan kadar royalti petroleum pula, beliau berkata tidak akan berputus asa mengenainya selagi menjadi Ketua Menteri. Dalam pada itu katanya pihak Petronas telah bersetuju untuk memperuntukkan RM2.1 bilion untuk direbut oleh syarikat-syarikat dari Sarawak yang berminat menerokai industri petroleum dan gas. Petronas juga bersetuju menambah dana untuk projek tanggungjawab sosial korporat CSR di Sarawak, terutama dalam penyediaan infrastruktur pendidikan dan latihan vokasional. Dalam majlis ini, Ketua Menteri mengumumkan peruntukan RM100,000 untuk pertubuhan anak seni Kampung Bandar Shah yang cukup dikenali penduduk Kuching sekitar tahun 50-an sehingga sekarang. Beliau juga bersetuju untuk membina sebuah dewan masyarakat di kampung tersebut. Hadir sama Menteri Perumahan Dato' Amar Abang Johari Tun Openg dan Menteri Kerja Raya Datuk Sri Fadila Yusof. Yayasan Satu Malaysia dengan kerjasama kerajaan negeri telah mengajurkan Forum Perpaduan Antarabangsa Kuching, Kuching International Forum of Unity, KIFU, bertujuan untuk memupuk semangat perpaduan dalam kalangan masyarakat di negeri ini dan negara amnya. Menurut Menteri Pelancongan, Dato' Amar Abang Johari Tun Haji Openg, semangat perpaduan dan kerjasama erat masyarakat berbilang kaum merupakan antara komponen utama yang menjamin hala tuju negeri ini ke arah menjadi sebuah negeri maju, aman dan harmoni. Tambahnya, penganjuran yang julung kali dianjurkan ini adalah amat bersesuaian dengan pengiktirafan Bandaraya Kuching sebagai Bandaraya Perpaduan oleh Yayasan Satu Malaysia dan mampu menjadi satu platform bagi mempromosikan konsep perpaduan. Dato' Amar Abang Johari berucap mewakili Ketua Menteri Tan Sri Adnan Haji Satim dalam Majlis Perasmian KIFU 2015 di Kuching. Ahli Lembaga Pemegang Amanah Yayasan Satu Malaysia Tan Sri Li Lam Tai dalam satu sidang media memberitahu yayasan itu akan terus memainkan peranan penting dalam memupukkan perpaduan masyarakat di negara ini. Turut hadir Menteri Muda Pelancongan Negeri Datuk Talib Zulfilip, Menteri Muda Pembangunan Belia Luar Bandar Datuk Steven Rundi Utom, Setiausaha Tetap Kementerian Pelancongan Sarawak Datuk I Pahon Joy dan Pengerusi Pengelola KIFU Dr. Chandra Muzaffar. Program pembangunan terus menjadi agenda utama bagi membantu rakyat di negeri ini, amnya, dan kawasan Parlimen Sentubong khususnya. Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar berkata beliau komited untuk membawa kemajuan dan perubahan sepanjang menerajui kementeriannya kelak. Datuk Seri Wan Junaidi yakin akan meneruskan projek-projek yang masih belum selesai hingga kini, antaranya memperbaiki sistem perparitan bagi mengelak berlakunya banjir. Dalam pada itu, pihaknya tidak akan berkompromi dan tidak teragak-agak memberi notis menamatkan kontrak sekiranya kontraktor tidak melaksanakan projek mengikut jadual yang ditetapkan. Datuk Seri Wan Junaidi berkata demikian dalam Majlis Aidilfitri bersama pemimpin di Dewan Serbaguna Kampung Sejingkat di Kuching. Beliau turut mengumumkan
peruntukan sebanyak RM900,000 bagi membaik pulih serta membina titian jambatan baharu di kampung berkenaan. Dalam majlis tersebut, seramai 127 warga emas juga turut menerima sumbangan Aidilfitri. Turut hadir Ahli Dewan Undangan Negeri Demak Laut Dr. Hazlan Abang Haji Hibni. Saudara, setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk Lintas Langsung Nasional 5 petang ini. Seterusnya kita bersama Jasmi di Pahang. Terima kasih rakan penyampai dari Sarawak. Tengku Mahkota Pahang Tuk Abdullah Sultan Ahmad Shah yang menzahirkan rasa bimbang dengan kerana rakyat yang terlalu sensitif dengan perkembangan situasi politik semasa negara. Menitahkan rakyat agar lebih bertenang, baginda percaya di mana-mana negara di dunia sekalipun, proses untuk mengukuhkan sistem demokrasi sentiasa berjalan meski terdapat perselisihan faham dari sudut ideologi dan politik, dan Malaysia sedang melaluinya. Baginda bertitah demikian pada Majlis Ramah Mesra Aidilfitri 2015 bersama-sama warga kerja Kementerian Sumber Manusia dan penduduk kawasan Parlimen Maran di Arena Tengku Muda Pahang di Maran, Pahang. Turut hadir Menteri Sumber Manusia Datuk Seri Richard Riod dan timbalannya Datuk Seri Ismail Abdul Muttalib. Dalam majlis itu, Tengku Abdullah turut berkenan menyampaikan sumbangan cek faedah Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso berjumlah RM181,198 kepada 5 penerima dari daerah Maran. 4 buah politeknik di Kuantan mencatat nama dalam Malaysia Book of Record apabila menganjurkan senaman Tai Chi Gong terbesar melibatkan 3,500 pelajar dan kaki tangan. Program bertemakan penyertaan terbesar dalam sesi Tai Chi Gong disertai Politeknik Sultan Ahmad Shah Polisas, Politeknik Metro Kuantan, Politeknik Pagoh dan Politeknik Muazzam Shah. Penganjurannya dipimpin Ketua Pengarah Jabatan Pendidikan Politeknik Datuk Mohlis Jaafar yang menyaksikan peserta melakukan senaman Tai Chi selama 45 minit di padang utama Polisas. Rekod yang dicipta itu kemudiannya disahkan Pengarah Operasi Malaysia Board of Records Christopher H.W. Wong. Bagi pengerusi Jawatankuasa Kesihatan Sumber Manusia dan Tugas-Tugas Khas Negeri Pahang, Datuk Nurul Azali Sulaiman, acara itu amat penting dalam usaha menggalakkan masyarakat terutama golongan muda mengamalkan gaya hidup sihat. Jadi ini menjadi satu cabaran dan saya tengok Alhamdulillah Politeknik dia mengambil cabaran ini. Bukan senang nak menanamkan kepercayaan kepada orang-orang muda ini tentang pentingnya kesihatan. Tapi dengan apa cabaran Malaysia Book of Record ni, dia datang beramai-ramai. Beliau pada masa sama menyeru agar lebih ramai penduduk Pahang membuat ikrar mendermakan organ bertujuan membantu pesakit memerlukan. Di Pahang dianggarkan tidak sampai 3,000 individu yang mendaftar menderma organ. Kembara dakwah Pahang FM kini meneruskan jelajah program tahunannya di Kampung Kuala Tahan Jerantut. Penganjuran program kali ini memfokuskan ceramah bertajuk Solat dan Keluarga bersama penceramah terkenal Datuk Kazim Ilyas. Penerbit penyelaras program Zainuddin Muhammad berkata, program kali ke-6 ini diadakan sebagai menghargai sokongan pendengar setia Radio Malaysia Pahang FM yang menyokong program anjuran stesen radio itu. Program tersebut juga menjadi medium merapatkan hubungan antara pendengar dan warga kerja Pahang FM. Intipati ceramah yang disampaikan oleh Datuk Kazim Ilyas bertajuk Solat dan Keluarga itu bertujuan memberi peringatan agar terus mengutamakan solat dan mengutamakan keluarga berlandaskan agama. Kembara dakwah Pahang FM akan meneruskan jelajah ke Cameron Highlands pada 8 Ogos depan bersama penduduk masyarakat orang asli. Turut hadir Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Kawasan Kuala Tahan, Datuk Wan Amizan Abdul Razak. Baik, terima kasih rakan-rakan penyampai dari negeri-negeri. Berita seterusnya. Timbalan Presiden UMNO Tan Sri Muhyiddin Yassin menghadap Sultan Johor, Sultan Ibrahim, Sultan Iskandar petang tadi di Istana Bukit Sirin, Johor Bahru. Pertemuan kira-kira satu jam itu turut dihadiri Tunku Mahkota Johor, Tengku Ismail dan Menteri Besar Datuk Muhammad Khalid Nordin.
Tan Sri Muhyiddin yang ditemani isteri Puan Sri Nuraini Abdul Rahman memasuki perkarangan istana kira-kira pukul 3.30 petang sebelum beredar pukul 4.35 petang. Beliau sempat melambai ke arah kumpulan media yang menanti sejak pukul 2 petang dengan menunggu di luar kawasan istana. Timbalan Presiden UMNO itu dijemput menghadap Sultan Ibrahim, namun tujuan dan kandungan pertemuan tersebut tidak diketahui. Sebelum itu, Tan Sri Muhyiddin berada di Keluang bagi merasmikan mesyuarat perwakilan UMNO bahagian Keluang. Baik, sedikit berita sukan. Bola sepak Liga Super, Sam Darby FC terus bergelut dengan ancaman penyingkiran ke Liga Kelas Kedua musim depan apabila gagal memanfaat peluang beraksi di laman sendiri malam tadi. Manakala Pahang semakin menghampiri gelaran juara Liga apabila mencatat kemenangan ke atas tuan rumah 4-2. Sam Darby walau bagaimanapun terlebih dahulu mendahului dengan dua gol dalam masa singkat merentap seketika aksi long lay Pahang di separuh masa pertama. Gol pertama tuan rumah dijaringkan pada minit ke-10 jaringan Marko Perovic yang menguis untuk melepasi penjaga gol Pahang Muhammad Khairul Azhan. Hanya berselang 3 minit, Perovic sekali lagi mengejutkan Pahang dengan gol kedua hasil ledakan dari jauh menggegar gawang Tok Gajah. Pahang kembali di landasan dengan tandukan gol Damien Stewart pada minit ke-30 dari sepakan percuma menghampiri kedudukan lawan. Babak kedua, Pahang mengatur permainan lebih kemas mengikat kedudukan dua sama pada minit ke-59 menerusi Matthias Conti yang menampan masuk bola berpunca dari sepakan sudut. Pada minit ke-67, Conti memastikan Pahang di depan dengan tandukan ke gawang Sam Darby. Manakala, pada minit ke-74, giliran Fauzi Roslan yang tidak dikawal menyepak bola leret memberikan gol keempat buat Tok Gajah. Pahang kekal di tahta liga manakala Sam Darby tidak berganjak di kedudukan terakhir. Bila melihat table, Sam Darby tidak pernah menang dan duduk di bawah, so kita duduk di atas, so mereka sedikit sebanyak memikir dalam minda mereka begitu. Sebab tu permainan mereka di separuh masa pertama begitu mengecewakan. Jadi separuh masa kedua mereka telah bangkit, dan cuma saya, seperti saya cakap tadi, saya ingin permainan sebenar Pahang, itu saja. So, sebab saya boleh katakan material saya tak cukup dalam untuk Super League. Saya tahu kan, material tak cukup untuk Super League. Walau kita leading 2-0 tapi tak boleh tahan. Apatah main dengan Pahang, tim yang kita experience, strike four dia baik, nampak everywhere dia punya pergerakan kita nampak. Mengancam, dan dua striker foreigner memang bantu banyaklah. Itu saja. Kelantan pula meneruskan rentak kemenangan di bawah kendalian pemangku ketua jurulatih Zahasmi Ismail. Beraksi di Stadium Sultan Muhammad ke-4 Kota Baru malam tadi, The Red Warrior menang tipis 1-0 ke atas Perak menerusi jaringan tunggal Wan Zek Haikal Wan Nur pada minit ke-72. Pun begitu, Kelantan terpaksa beraksi dengan 10 pemain setelah Muhammad Nur Farhan Muhammad dilayangkan kad merah oleh pengadil pada minit ke-85 kerana mengasari pemain Perak S. Vignes Warren. Di Kuching, skuad Bujang Senang terus dirundung malang. Kali ini menjadi mangsa Harimau Selatan Johor Darul Takzim dengan kekalahan 0-2. Gol-gol JDT dihasilkan Muhammad Amri Yahya dan Luciano Figueroa masing-masing pada minit ke-63 dan 93 aksi. Kemenangan ini meletakkan JDT di kedudukan kedua liga menghimpit Tok Gajah di puncak hanya dibezakan dengan dua mata. Baik, Nasional 5 berakhir di sini. Laporan meteorologi menyusul selepas ini. Dengan itu, salam sejahtera dan salam sehati sejiwa.
Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Kita mulakan tinjauan cuaca dengan melihat model angin serantau. Angin bertiup dari arah barat dari Lautan Hindi dan juga dari hemisfera selatan memasuki ke rantau Malaysia. Tiupan angin dari arah barat dan juga barat daya ini merupakan satu keadaan yang biasa ketika musim monsun barat daya. Kelajuan angin pada kadar sederhana iaitu antara 10 hingga 30 km/jam dan buat masa ini tiada sebarang amaran laut dikeluarkan di mana-mana kawasan perairan Malaysia. Sementara itu, keadaan cuaca pada petang ini agak lembap di Semenanjung dengan hujan pada ketika ini diperhatikan di hampir ke semua negeri. Dengan amaran ribut petir pada ketika ini dikeluarkan di sekitar negeri Perak dan juga negeri Sembilan dengan hujan lebat. Ketika ini sedang berlaku terutamanya di sekitar daerah Krian, juga Larut, Matang dan Selama, Kuala Kangsa dan juga Kintah serta Kampar di negeri Perak. Juga di negeri Sembilan hujan juga lebat terutamanya di daerah Jelebu, Kuala Pilah dan Rembau, juga di daerah Bentong dan juga Raub di negeri Pahang. Hujan berserta ribut petir di satu dua tempat juga sedang dialami di beberapa tempat terutamanya di sekitar negeri Terengganu dan juga Johor serta di negeri Kelantan serta Selangor. Dijangkakan keadaan cuaca lembap yang dialami pada waktu ini akan berterusan sehingga ke awal malam ini. Sementara itu di negeri Sabah, keadaan cuaca pada petang ini diperhatikan amnya adalah cerah di kebanyakan kawasan kecuali hujan tertumpu di sekitar utara negeri Sabah melibatkan daerah Kudat. Terutamanya di sekitar daerah Pitas dan juga Kota Marudu dan juga di sekitar bahagian Tawau. Dan keadaan cuaca lembap diperhatikan di sekitar kawasan perairan dengan ribut petir sedang dialami di kawasan perairan Kudat dan juga perairan Laut Sulu. Sementara itu keadaan cuaca di wilayah Persekutuan Labuan diperhatikan tidak hujan. Di negeri Sarawak pula keadaan cuaca pada ketika ini amnya cerah di kebanyakan bahagian. Bagaimanapun hujan di satu dua tempat sedang dialami di bahagian pedalaman negeri Sarawak terutamanya di sekitar pedalaman Miri dan juga Kapit serta di sekitar kawasan pesisir pantai di bahagian Miri. Dijangkakan keadaan cuaca lembap di negeri Sarawak ini akan berterusan sehingga ke awal malam ini terutamanya di bahagian tengah sehinggalah ke utara negeri Sarawak. Manakala di negeri Sabah dijangka keadaan cuaca lembap akan berterusan sehingga ke malam ini terutamanya di kawasan tengah sehinggalah ke kawasan timur negeri Sabah. Dan seterusnya, saudara, kita tinjau keadaan cuaca untuk sepanjang hari esok bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Dengan itu, Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa.